Pergi balik English you. You. Siapa dia nak kerja you? You. Awak. Pergi balik ah. Meh. Pergi balik meh. English tu eh. Pulang balik eh. Ala orang nak kerja kau ambil pula English kau tu. Meh pergi balik. Pergi balik. You. Ala. Jangan minta lelu. Jangan sedih. Yo, pergi eh. Meh, minta eh. Aduh, hampir gila orang tu bahan. Terima kasih. Okay.